1. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Eleven. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 20. Number. 20. Red. Orange. Green. Blue. Black. White. Brown. Pink. Purple. Gray. Great. Let's try them words again. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. 11. 12. 13.
14. Fifteen. Sixteen. Seventeen. Eighteen. Nineteen. 20. 20. Number. Red. Orange. Green. Blue. Black. White. Brown. Pink. Purple. Grey.